Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Perhatian kepada pemilik kenderaan WKV5052 Lampu kenderaan sedang menyala Harap maklum بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. له الفضل وله النعمة وله الثناء الحسن. صلوات الله الملك البر الرحيم. والملائكة المقربين على سيدنا وحبيبنا المصطفى رسول الله محمد طه الامين سيد الاولين والاخرين وعلى اله وصحابته الطيبين الطاهرين الميامين اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وأنت يا حي يا قيوم تجعل الحزن إذا شئت سهلا نسألك الله تعالى أن ترزقنا الإخلاص في النية والقول والعمل وحسن الختام إنك على ما نسأله به قدير وبعبادك لطيف خبير أما بعد مسلمين مسلمات إبو إبو أيها يهدي الله ارتمى pertamanya mari sama-sama kita ikhlaskan niat kerana Allah Ta'ala letakkan tujuan kita hadir dalam majlis ilmu pada malam ini dan duduk atikaf dalam masjid niat kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengharapkan keredoannya dan ganjaran daripadanya. Dan saya ingatkan diri saya dan kita semua agar jangan kita letakkan sebarang tujuan sedang kita melakukan ketaatan yang mulia ini tujuannya untuk mendapat pujian manusia atau dipandang mulia oleh manusia alhamdulillah sekarang kita telah berada dalam bulan safar bulan kedua daripada bulan-bulan Islam yang insya-Allah pada bulan hadapan kita akan bertemu dengan bulan Rabiul Awal bulan yang dinamakan juga sebagai bulan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam bulan yang menjadi kegembiraan orang Islam kerana pada bulan tersebut merupakan bulan kelahiran makhluk yang paling mulia makhluk yang telah mengajarkan kita perkara agama mengajarkan kita mengenal Allah Subhanahu wa taala makhluk yang telah mengajarkan kita bagaimana melakukan ketaatan kepada Allah bagaimana kita buat baik kepada ibu bapa bagaimana kita buat baik sesama manusia makhluk inilah nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kelahirannya itu suatu nikmat yang besar kepada orang-orang Islam maka telah menjadi adat menjadi adat para sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam telah kewafatan nabi diriwayatkan dalam beberapa riwayat bila masuk bulan Rabi'ul Awal, para sahabat Nabi banyak menceritakan tentang sirah kelahiran Nabi, hadis-hadis tentang kepribadian Nabi dan juga hadis-hadis yang terkait dengan akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lebih dibicarakan dalam bulan ini berbanding bulan lain. Bukan bulan lain tak cerita-cerita, dari bulan ini lebih diceritakan. Tambahan lagi para sahabat sangat menanamkan anak-anak mereka cintakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan anak mereka ini suka nak dengar kalau dikhabarkan macam mana berupa bentuk Nabi, macam mana paras Nabi, macam mana uh, fizikal Nabi, macam mana akhlak Nabi. Uh, betapa cintanya para anak-anak uh, para sahabat cinta yang tanam itu bawa anak-anak tu nak tahu sangat tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Uh, dan tidak ada satu makhluk pun di atas muka bumi ini Yang dikisahkan Yang boleh perkhabaran diceritakan oh, Zaman sekarang kalau orang meninggal orang tanya Kenal tak ni? Kita boleh tunjuk gambar Nampak? Zaman dulu bukan begitu halnya Satu manusia yang diceritakan Yang dikhabarkan tentang Fizikalnya, tentang akhlaknya Pada setiap, setiap sudut tidak ada manusia yang khabarkan tentangnya melainkan nabi kita sallallahu alaihi wasallam sehingga kan nabi Isa yang orang-orang Nasrani anggapnya sebagai tuhan ini merupakan kekufuran tidak pun mereka dapat menceritakan Detail sirah tentang nabi Isa alaihi salam hatta nabi Musa ataupun Uzair yang sebahagian yang orang-orang Yahudi anggap sebagai tuhan tidak pun mereka mendapat tidak pun mereka menceritakan tentang Nabi Musa atau Uzair yang mereka sangkakan sebagai tuan senaka ini kekufuran cerita detailnya seperti mana nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahkan terbukti oleh ahli sejarah tidak ada seorang makhluk yang diceritakan tentang cerita dan dikhabarkan tentang ceritanya daripada lahirnya sehingga kematiannya dengan begitu terperinci berbanding baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka bila masuk bulan Rabiul Awal para sahabat banyak ceritakan tentang perkara ini. Kemudian datang zaman tabiin, majlis ilmu itu menjadi kebiasaan bila masuk bulan Rabiul Awal kisah yang disampaikan ialah lebih kepada terkait dengan sirah kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, akhlak Nabi, kepribadian Nabi dan berterusan sejak daripada itu dari sehingga zaman uh, kurun ke-2, kurun ke-3, kurun ke-4, kurun ke-5, kurun ke-6 orang-orang Islam dalam kalangan ahli ilmu bila masuk bulan Rabiul Awal hadis-hadis dan cerita yang akan mereka sampaikan lebih kepada sirah kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis-hadis tentang kepribadian Nabi sallallahu alaihi wasallam ini adat yang berlaku bagi orang Islam sehingga 600 tahun atau 700 tahun berlangsung begini keadaan mereka. Bila masuk bulan Rabi'ul Awal. Ini sebagai tanda menzahirkan kesyukuran mereka kepada Allah atas ni'mat pengutusan Nabi SAW. Tetapi bila sampai kurun ke-7, sampai kurun ke-7, datang seorang sultan yang nama sultan Muzaffar Kaukabri yang di dia merupakan uh, pemerintah Irbil ketika itu Irbil di Iraq yang mana sultan ini seorang sultan yang alim yang zuhud yang tawadhu uh, Yang sultan ini juga merupakan biras kepada sultan salahuddin al-ayubi Dia kahwin dengan adik-beradik perempuan bagi sultan salahuddin al-ayubi sultan salahuddin al-ayubi ni kita maklum siapakah dia sultan yang zuhud, yang alim, yang hafal Quran, yang cinta ke ilmu, yang telah membebaskan Baitul Maqdis. Setelah mana diambil oleh tentera salib. Sultan Salahuddin dia jadi sultan di negeri di tanah Syam, di negeri Mesir dan juga di bahagian Jazirah Arabiah dan negeri Yaman. Adapun Sultan uh, Muzaffar Al-Kakabri ini dia menjadi sultan di menjadi pemerintah di Irbil, di Iraq. Pada waktu dia dia lihat baiknya kalau kebaikan yang diambil oleh para ulama bila masuk bulan Rabiul Awal mereka baik ceritakan tentang sirah nabi alangkah baiknya kalau dilakukan sambutan. Yang maksud alangkah baiknya kau dipanggil orang ramai. Bila panggil orang ramai kita perlu buat satu perkara kebaikan yang banyak supaya orang ramai akan dapat input-input input yang pelbagai dalam majlis tersebut dalam sambutan tersebut. Uh. Maka dia bertanya dengan para ulama pada zaman tersebut. Ha. Kalau kita sebut para ulama pada zaman itu, kurung ke-7, kurung ke-8, kurung ke-9, bila kata para ulama pada zaman itu, mereka adalah orang-orang alim yang kebiasaan mereka dalam ilmu kalau kata alim dalam ilmu hadis itu sangat ramai dan yang alim dalam ilmu hadis maksudnya mereka yang capai tahap al-hafiz yang hafaz 100 ribu hadis dan ke atas. Itu ramai pada kurun tersebut. Kalau kata ulama sirah memang alim sungguh dalam sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ulama bahasa hebat dalam bahasanya. Zaman tersebut antara zaman kegemilangan ilmu orang-orang Islam. Bahkan dalam satu masa boleh kata beratus para khufaz iaitu orang yang hafaz 100 ribu hadis dan ke atas beratus. Uh, kalau zaman kita nak jumpa seorang yang hafal 100.000 100.000 hariz ke atas susah. Susah. Ah uh, tanya saya saya tak tahu siapa yang nak wujud lagi. Tak <tuk tuk tuk> tahu. Pasal mana mati uh, Abdullah Gumari, Abdullah Al-Harari dan sebagainya dan seumpamanya. Tak dengar lagi siapakah yang telah sampai taraf al-hafiz. Ada sebagian kata ada ulama, sebagian ulama diuban atau ulama di tanah India ada yang masih lagi sampai ter al tapi tak sampai khabar yang benar. Nak cerita tak seperti zaman dahulu. Jadi sultan ini tanya orang alim pada zaman dia dan orang alim pada zaman dia para ulama pada zaman dia memandang baik pendapat ini dan mereka menyokong apa yang ingin dilakukan. Maka sultan ini pun buat uh, satu sambutan dan dia jemput orang alim yang orang alim yang pandai ilmu qiraah yang sedap suaranya untuk baca Quran dalam sambutan tersebut orang alim yang pandai uh, dalam bahasa Arab tulis syair memuji Nabi sallallahu alaihi wasallam orang alim yang pandai dalam sirah Nabi dia akan tulis sirah yang ringkas tentang kelahiran Nabi dan kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pandai berpidato yang pandai berceramah akan sampaikan uh, satu ceramah satu Uh, peringatan atau satu input kepada orang ramai menambahkan lagi cinta pada Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian diadakan majlis diteruskan majlis dengan solat dan salam atas Nabi kemudian diakhiri dengan bagi makan kepada orang ramai sambutan begini dibuat maka berlaku sambutan itu dia memulakan di negerinya yang mana ketika itu dikhabarkan dikhabarkan uh, betapa besarnya Uh, majlis tersebut dikhabarkan bahawasanya disembelih 5,000 ekor kambing dan dipanggang 5,000 ekor kambing dan disembelih juga 10,000 ayam uh, dan dihidangkan uh, lebih kurang 30,000 30,000 dulang-dulang yang penuh dengan dengan manisan nak cerita besarnya sambutan itu dan setelah daripada itu bukan saja di Irbil yang buat sambutan sebegitu di negeri-negeri lain pun mula melakukan sambutan yang dinamakan sambutan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mulanya Sultan, ni bukan kata sebelum tu tak ada orang nak buat satu majlis ingatkan sirah nabi tak. Sambutan tu tak buat lagi sebelum tu. Tidak ada satu sambutan yang dilakukan oleh pemerintah Minta orang ramai kumpul, datangkan orang alim dan buat satu sambutan namanya sambutan maulid Nabi. Sebelum tu tak ada. Sebelum tu kita sebutkan adatnya masuk bulan Rabiul Awal, banyak cerita. Macam majlis ilmu, bila masuk majlis ilmu, macam uh, majlis ilmu, sekolah. Kat sekolah, ha, uh, bila masuk Rabiul Awal, kita baca sirah Nabi, uh, kita baca kelas. Habis uh, contoh pengajian Islam, tukar untuk belajar, untuk baca sirah Nabi. Kemudian pengajian-pengajian, bacakan hadis-hadis tentang keperibadian Nabi. Tak ada majlis yang besar. Sambutan. Tak ada dibuat lagi. Dia yang mula lakukan. Setelah dia mula lakukan, berterus orang Islam pada zaman itu, bukan hanya di negeri Iraq, di negeri lain pun mula melakukannya. Dan berterusan orang Islam daripada kurun dia, kurung ke-7, kurun ke-8, tersebar majlis sambutan ini. Para ulama sangat uh, menggalakkannya. Kemudian pemerintah ambil ambil uh, ambil penyertaan, pemerintah akan minta orang ramai turun uh, bersama-sama mengadakan sambutan ini sehinggalah ke negara kita pun sama daripada beratus tahun sampailah sampailah ni. Uh, sampailah ni. Kita masih buat sambutan yang seperti mana telah dimulakan oleh sultan ini. Yang sebelumnya tidak dilakukan oleh orang-orang Islam sebelum daripada kurun ke-7. Maka jelas pada kita sambutan ini satu sambutan yang dipandang elok oleh para ulama kita dari ulama kurung ke-7, ke-8, ke-9, ke-10, ke-11, tidak ada seorang yang mempertikaikannya. Ke-12, 13, 14 sampai kita ke kurung 15, tidak ada seorang ulama ahli sunnah yang mempertikaikan sambutan ini. Bahkan memandang baik perbuatan ini. Maknanya ini perkara yang tidak ada ke bukan perkara yang diperselisihkan dalam kalangan ulama ahli sunnah wal jamaah. Bukan perkara yang diperselisihkan dalam kalangan ulama Islam. Bahkan kita buat bukan saja di Malaysia ni daripada zaman dulu ada peringkat ada dalam masjid buat masjid majlis majlis maulid kemudian sekarang zaman lani ada peringkat kebangsaan ada peringkat negeri ada peringkat apa lagi macam macam hari kebangsaan. <laughs> hari kebangsaan kita ada peringkat kebangsaan peringkat negeri peringkat daerah nah ni sambutan maulid kita ada ke kita buat merdeka macam maulid nabi sampai masjid buat besar-besar Ya -besar. nah, maulid ni beza keadaan dia nah, daripada peringkat kebangsaan ada peringkat negeri ada peringkat daerah daerah buat ada peringkat jabatan ada ada peringkat apa ni masjid ada peringkat uh, sekolah ada di peringkat tadika pun ada Sebagian tadika buat majlis maulid <laughs> Nak tunjukkan Betapa perkara ini Perkara yang sinonim dengan orang Islam Sejak beratus tahun Dan tidak ada seorang ulama Islam Mempertikaikannya Bahkan mufti-mufti kita Di negara kita sejak beratus tahun Wujud mufti Bukan tak ada mufti dalam negara kita Mereka memandang baik perkara ini Dan menggalakkan orang ramai Melakukan sambutan ini Tetapi muncul pada kurun yang ke-12 satu kumpulan yang mempertikaikan perbuatan ini. Yang mana perbuatan ini tidak ada seorang ulama Islam mempertikaikannya muncul kurun ke-12 satu kumpulan yang mempertikaikan perbuatan ini dan mereka melemparkan satu pendapat yang mereka katakan ia berdasarkan kepada hadis Nabi dan mereka mendakwa bahawa mereka adalah pengikut sunnah Nabi mereka adalah pendukung sunnah Nabi. Mereka yang betul-betul ikut sunnah Nabi. Mereka dakwa begitu. Dan mereka mengatakan sambutan maulid Nabi ini merupakan bid'ah yang buruk. Yang melakukannya itu sesat. Halal darahnya. Itu boleh dibunuh. Dan orang yang melakukannya sebagainya melampau sehingga menghukumkan kafir pada orang melakukannya. Bahkan tidak malu mereka mengatakan sembelihan yang dilakukan untuk majlis Maulid Nabi lebih haram daripada makan babi bagi mereka sembelihan yang dibuat untuk majlis Maulid Nabi lebih haram daripada makan babi walhamdulillah. Ya Sedangkan kita sebutkan tadi ulama kita tak ada seorang pertikaikannya bahkan yang memujinya bukan orang biasa. Ulama yang hafal ratus ribu hadis, mana mereka ni pendukung hadis Nabi yang betul-betul menghafal hadis Nabi, menjaga hadis Nabi. Ulama yang capai taraf ada autoriti mengatakan ini sahih ataupun ini dhaif, ini terima atau ditolak sampai autoriti begitu. Ha. Seperti siapa yang yang memuli, memuji perbuatan ini seperti Al Hafiz Jalaluddin Abdurrahman Rahman bin Abakar As-Suyuti. Ha. Ini ni antara ulama besar mazhab Syafi'i asy ini ulama besar mazhab Syafi'i dan dia juga ilmu hadis sampai taraf al-hafiz. Hafaz 100 ribu hadis dan lebih. Dalam keilmuan dalam fiqah dia punya martabat dari ilmu dia bawah daripada martabat Imam Imam Syafi'i sampai tahap imam mujtahid mutlak. Nah, dia dalam golongan martabat kedua mengikut nama ashabul wujuh. Oh, seorang alim yang besar dalam ilmu mazhab fiqah juga alim besar dalam ilmu hadis. Alim besar juga dalam ilmu qiraah. Ini alim besar ilmu qiraah. Bahkan kitab-kitab dibaca sampai sekarang itqan dibaca sampai sekarang. Dia kata apa? Dia kata dia terangkan dia ni hidup pada kurun ke-10. Dia wafat pada 911 Hijrah. Kita boleh kata hidup pada kurun ke-9 Hijrah dan pada 10 Hijrah. Dia ini mengatakan dalam kitabnya Husnul Maqasid fi 'amalil maulid sampai dinamakan husnul maqasid fi 'amalil maulid ah ha, betapa baiknya tujuan-tujuan dalam melakukan amalan maulid ini dinamakan kitab ini dan terangkan dia kata inna asla 'amalal maulid allazi huwa ijtimaa'un nas wa qira'atu ma tayassara minal quran wa riwayatul akhbaril waridati fi mabda'i amri an-nabi sallallahu alaihi wasallam وما وقع في مولده من آيات ثم يمد لهم سماط يأكلونه وينصرفون وينصرفون من غير زيادة على ذلك هو من البدع الحسنة التي يثاب عليها صاحبها لما فيه من تعظيم قدر النبي صلى الله عليه وسلم وإظهار الفرح والاستبشار بمولده صلى الله عليه وسلم الشريف لك asal sambutan maulid Nabi, asal dia macam mana dibuat tu, yang diterima tu, ialah asas dia macam mana. Soalan nak tanya, kata, apa maulid Nabi tu apa? Asas dia kata, ialah mengumpulkan manusia dan membacakan ayat Al-Quran ha, dan meriwatkan khabar-khabar yang warid tentang kelahiran Nabi SAW. Dan membacakan juga peristiwa-peristiwa yang menjadi tanda kepada kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dihidangkan pula kepada orang manusia yang datang itu dengan makanan-makanan. Kemudian mereka pun pulang. Tanpa tambah lebih. Maksudnya dalam amalan ini asasnya tidak ada dalamnya perbuatan yang menyelih syarak. Baca Quran. Kemudian baca kisah Nabi. Kemudian bagi makan. Mana yang salah pada syarak tak ada ada dan dia kata, wazaliz, dia dia kata, huwa min minal kata, hasanati allati yusabu 'alayha. Perbuatan maulid dia kata, dia kata, adalah daripada dia hasanah yang orang yang melakukannya diberikan pahala. Kerana orang yang lakukannya itu mengagungkan memuliakan kedudukan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Ini contoh yang lain seperti yang hidup pada kurun ke-13 Al-Syeikh Muhammad al Al-Maliki ini antara ulama besar mazhab Maliki juga puji saya nak baca semua kata dia tak sempatlah malam ni saya sebutkan nama-nama dia saja seperti juga Al-Hafiz Muhammad Al-Hafiz As-Sakhawi al ini juga ulama kurun ke-10 Al-Hafiz biasa kata Al-Hafiz iaitu mereka yang hafal 100,000 hadis yang ke atas itu kategori dia bukan hafiz-hafiz Quran je hafiz Quran je hadis kategori ilmu hadis jadi mereka ini merupakan ahli hadis. Ahli hadis orang yang faham hadis Nabi, mereka yang memuji sambutan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti juga Al Hafiz Abdul Rahman Ismail, Abi Syah Abi Syama yang dia ini juga memuji perbuatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ramai lagi seperti ulama-ulama yang hidup pada zaman kita yang daripada mufti-mufti uh, kita Ha, daripada seperti mufti uh, Johor yang sebelum ini syekh uh, syekh Said Ali uh, Said Said Tahir Ali bin Tahir juga memujinya kemudian uh, mufti kita yang sebelum mufti Selangor sebelum ini juga memujinya dan antara yang memuji juga seperti ulama besar dalam uh, mazhab Syafi'i di Mekah seperti Said Alawi Al-Maliki Ayat ha, ini juga antara ulama-ulama yang memujinya ini kita sebut ulama besar-besar ni. Yang mana kita sebut nama-nama mereka mengikut pada zaman-zaman yang berbeza. Bermaksud para ulama pada setiap zaman yang ilmunya ilmunya disanjung, dikenali, diketahui memperakui kebaikan perbuatan ini. Maka bagi kita kita berpegang dengan hadis Nabi Nabi kata la tajma'u ummati 'ala ad-dhalal. Umatku tidak bersepakat atas kesesatan. Maka daripada berkurung-kurun, tidak ada pun ulama pertikaikannya, tidak ada orang Islam pertikaikannya. Bahkan yang kita nampak sambutan ini tidak ada pada perkara menyelisih syarak. Maka jelaslah pada, dia, pada kita ia bukan sesuatu yang sesat. Sekalipun mereka yang mempertikaikannya dakwah dan mengaburi mata manusia yang tidak faham eh, perbahasan ini mereka mengatakan bukankah nabi bersabda kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar setiap bid'ah itu sesat dan setiap sesat itu bawa kepada neraka ha, dan dia kata zaman nabi tak ada buat majlis maulid nabi dan sahabat tak ada tak ada buat sambutan ni zaman kemudian maka dia kata ini bid'ah ah. ni benda baharu setiap benda baharu sesat Ha, macam tu ke? Ha, jadi sini kita akan nak bahas sedikit lah supaya kita faham apa itu bid'ah. Ah. Ha, supaya kita jelas pada kita apa yang mereka dakwa bukan seperti mana yang dikhabarkan oleh Nabi SAW. Tanpa kita rasa sebenarnya memadai dengan kita lihat dengan mata kepala. Orang Islam sejak zaman berzaman mereka sambut perkara ini itu menandakan itu perkara yang baik. Nabi juga bersabda umat ini tak akan bersepakat Tak kesatuan. Jelas, selesai. Dah daripada 7, 8, 9 kurun. Itu beratus tahun sampai kita nak hampir ke 800 tahun. Tidak ada ulama Islam Pertikaikan Bahkan memujinya. Ulama Azhar memujinya. Sultan-sultan kita melakukannya. Datuk Nenek Moyang kita lakukannya. Apa Datuk Nenek Moyang kita sesat ke semua? Dah mereka melakukannya. Tanpa kita lihat memang ada golongan yang melampau itu tak tak melihat kita lihat kepada apa yang telah digazetkan oleh para ulama kita. Yang melampau tu kita tak lihatlah. lah dalam bab solat pun ada yang melampau, adakah kita kata solat salah? Tak, yang salah salah. Dalam bab zikir pun ada melampau, adakah yang melampau kita kata semua zikir salah sebab ada yang melampau? Tak boleh. Yang bersalahan salah, yang ikut cara betul betul. Nah. Tapi asal maulid ni kata ulama kita para hafiz kata ia bid'ah. Ah. Kita akui ia bid'ah. Ah. Tapi ia bid'ah ah yang baik. Jadi, ulama kita faham ia bid'ah ah dan ia bid'ah ah yang baik. Tapi golongan sana faham semua bid'ah ah sesat. Semua. Jadi betul ke macam tu apa yang Nabi ajarkan baik? Kita lihat apakah itu ta'rif bid'ah ah dan apa yang telah Nabi kategorikan pada masalah bid'ah ah ini. Ha, dalam sudut bahasa Arab, saya tak boleh nak perlahan, kena laju. Isyak kena berhenti. Nah, <laughs> kita ada lebih kurang dalam 10 minit. Kita saya akan ringkaskan. Dalam bahasa Arab, bidah ah itu ialah ma uhditha ala ghairi mithali sabiq. Apa yang dimulakan tanpa ada contoh sebelumnya. Apa perkara yang baru tanpa ada contoh sebelumnya nama bidah ah dalam bahasa Arab. Jam tangan ni, benda baru sebelum ni tak ada. Dari sudut bahasa namanya bidah. Ah. Kipas mana ada zaman Nabi pada sudut bahasa bid'ah. Ah. masjid yang macam ni. Ada kubah. Zaman Nabi tak ada kubah. Kubah datang pada zaman Sultan uh, Khalifah Umar Abdul Aziz. Bid'ah. Ah. Lampu bid'ah. Ah. Lampu elektrik lah. Bid'ah. Ah. Air conditioner bid'ah. Ah. Ni mengajar pakai mic bid'ah. Ah. Ha. Ini semua benda baharu yang tidak ada contoh sebelumnya kereta, kapal terbang. Sebelum ni tak ada, sekarang ada. Dari sudut bahasa namanya bid'ah. Ah. Tapi bila mana kita nak bahas dalam agama kita, apa yang dikategorikan sebagai bid'ah ah dalam agama kita? Adakah semua benda baharu dikategorikan bid'ah? Ah? Ha, dia ada tarifan dia. Dalam tarifan syarak kita ialah Al-Muhdathul Ladi Layanus Al-Quran al hadis perkara baharu yang tidak dinaskan oleh Quran dan hadis itu dinamakan bidah. Ah. Benda baharu dalam Quran tak sebut, dalam hadis pun tak sebut, maka dinamakan ia bidah. Ah. Tetapi apakah semua benda baharu yang tidak disebut dalam Quran, tidak disebut dalam hadis kita boleh katakan benda baharu ini sesat? Ataupun benda baharu itu ada kategorinya sesat dan ada kategori yang diterima. Bagaimana kita nak faham perkara ini kita boleh rujuk kepada sabdaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata apa? Hadis tadi yang kata setiap bidaah sesat itu juga hadis sahih kita terima. Tapi kita lihat juga bagaimana Nabi fahamkan apa maksud Nabi kata semua bidaah itu sesat. Apa maksud Nabi? Kerana dalam hadis lain Nabi terangkan tentang masalah benda baru. Nabi terangkan Nabi kata apa dalam hadis sahih Bukhari. Imam Bukhari sebutlah hadis sahihnya. Bahkan Imam An Nawawi bawa hadis ini dalam kitabnya Arba'un Nawawiyah dan kitab-kitab yang lain. Para ulama kita pun sebut dalam kitab-kitab mereka untuk menerangkan masalah ini. Hadis yang diriwayatkan oleh isterinya Aisyah radhiyallahu anha dia kata Nabi bersabda ya man ahdatha fi amrina hadza ma laysa minhu raddun Nabi kata barang siapa yang buat perkara baharu dalam urusan agama kami ini perkara baharu tersebut tidak ada sumbernya atau tidak bersepakat tidak berselari dengan Quran dan sunnah maka perkara baharu tersebut tertolak. Nabi kata apa? Barang siapa buat benda baharu dan benda baharu itu tidak berselari dengan Quran dan sunnah maka ia tertolak. Maka difahami daripada hadis ini Barang siapa buat benda baharu yang berbetulan Al-Quran dan sunnah ia diterima. Sabdaan Nabi, Nabi kata benda baharu tak berbetulan Al-Quran dan sunnah tertolak, difahami. Benda baharu berbetulan Al-Quran dan sunnah diterima lah. Nah, maka para ulama daripada hadis ini ulama kata benda baharu ada dua dari sudut agama kita. Sebab Nabi kata dalam urusan agama kita ni. Dalam agama kita ada benda baharu yang diterima. Dan ini benda baharu yang berbetulan dengan Quran dan Hadis Dan ijma' ini diterima. Ada benda baharu yang tidak diterima. Yang ini bersalahan dengan Quran, sunnah dan ijma' Benda baharu yang terima nama dia apa? Namanya bid'ah ah hasanah. Dan dinamakan juga sunnah hasanah. Benda baru yang tidak diterima namanya apa? Bidah dhalalah dan dinamakan juga sunnah sayyiah. Saya bagi faham kok orang tak faham macam mana daripada hadis ni boleh faham yang tertolak yang berselari diterima. Nabi kata siapa buat benda baru dalam urusan agama yang tidak berselari dengan Quran dan sunnah tertolak. Difahami kalau selari diterima. Saya bagi contoh mudah. Bagi contoh mudah. Saya faham ada di sana ada lafaz yang disebut ada yang difahami daripada lafaz tersebut. Kalau saya kata contohnya saya kecikkanlah kepada penduduk seksyen 5. Contohlah ni contoh contoh eh jangan tuntut dengan saya lepas ni. Contoh contoh saya datang bawa satu lori durian. Durian. Saya kata sesiapa yang bukan penduduk seksyen 5 tidak boleh makan durian ini. Saya kata apa? Sesiapa yang bukan daripada penduduk Seksyen 5 tidak boleh makan Durian ini. Difahami siapa yang boleh makan Penduduk Seksyen 5 Difahami tak Perkataan ini difahami. Siapa boleh makan Penduduk Seksyen 5. Abang makan Laju faham. Masalah ni yang kita balik-balik Pada perkataan Nabi. Nabi kata apa Benda baharu tidak berselari dengan, Tidak berselari dengan Quran dan Sunnah Ditolak. Maksudnya Benda baharu berselari dengan Quran dan Sunnah Diterima. Datang juga hadis lain yang Nabi terangkan. Nabi sendiri yang mengkategorikan bidah itu kepada dua. Tapi dalam masalah ini Nabi menamakannya sebagai sunnah. Dalam bahasa Arab benda baharu juga namakan sebagai sunnah. Sunnah yang kita faham sekarang ini dengan maksud buat dapat pahala, tinggal tak berdosa itu istilah tu dengan tarif datang daripada istilah ulama fiqah yang datang kemudian pada zaman setelah tabi pada zaman tabi'in baru berikan sunnah dengan makna ini tapi sudut bahasa sunnah itu datang dengan masuk benda baharu orang tak buat dia buat nah, itu juga namakan sunnah jalan yang dibaharu yang dirintiskan itu juga nama sunnah pada sudut bahasa dan nabi juga menggunakannya dalam perkataannya pada masalah pada kisah sesuatu benda baharu yang berlaku sedang Nabi tak suruh, Nabi tak galakkan pada ketika itu dengan perkataan baginda. Kisah apa tinggal sedikit lagi. Masa itu datang seorang um, pada ketika mana Nabi dalam masjid, dalam masjidnya duduk bersama para sahabat. Datang seorang lelaki. Seorang lelaki ini dia miskin, badannya kurus, rambut kusut. Apa tu muka compa camping baju pun tidak terurus, gigil kelaparan. Maka Nabi lihat dia, Nabi sedih. Sebab nampak salah seorang daripada umatnya dalam keadaan begini. Para sahabat yang bersama Nabi dalam masjid tersebut, yang duduk dalam masjid Nabi, sebahagiannya keluar. Tiba-tiba keluar. Bukan sebab busuk kan? Bukan. Dia keluar. Kemudian datang semula ke masjid Nabi dengan bawa sebagainya buat pakaian. Sebagian buat makanan. Sebagian buat air. Dan dikumpulkan, diberikan kepada lelaki yang miskin ini. Maka bila lihat perkara itu Nabi senyum. Nabi seronok. Lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man sanna fil Islam sunnatan hasanah." Nabi pun terangkan, barang siapa yang sanna, yang buat benda baharu fil Islam dalam Islam sunnatan hasanah, benda baharu yang baik. Nabi namakan benda baru dengan sunnah. Kena ini sulit bahasa guna nama juga benda baru sebagai sunnah. Nabi kata ia ya sunnah yang baik. Maka falahu ajruha orang yang buat ini baginya pahala wa ajru man amila biha ba'dahu min ghairi an yanqusa min ujuri syai' dan orang yang ikut cara dia ni dia ni pun dapat pahala dan disebabkan orang yang ikut cara baik ini dapat orang ada orang yang ikut cara baik ini orang yang mulakan tu pun dapat saham dia tanpa dikurangkan pahala pengikut ini tak dikurangkan bukannya diambil pahala bagi kau orang ni tak dia dapat pahala sepatutnya yang memulakannya pun dapat pahala kerana memerintis suatu perkara baru yang baik. Nabi bagi tahu barang siapa yang mulakan dalam Islam, Islam berterusan sampai lah ni. Siapa yang buat benda baharu dalam Islam, benda baharu yang baik dapat pahala. Karena itu saya bacakan tadi para ulama kita kata yang hafiz-hafiz yang besar-besar dia kata dia mereka akui ini perkara baharu yang baik yang buatnya dapat pahala sebab Nabi tahu siapa buat benda baru dalam agama perkara yang baik dapat pahala dan tak cukup dengan itu Nabi nak bagi terangkan lagi sedangkan perkara yang berlaku depan Nabi hanya perkara baik tapi Nabi nak terangkan Nabi kata waman sannafil islam sunnatan sayyah siapa yang buat memerintis memulakan dalam Islam sunnah sayyah perkara baru yang buruk dan kan tak ada perkara baru buruk berlaku depan Nabi. Tapi Nabi nak terangkan. Bahawa bida'ah ada dua. Ada yang baik, ada yang buruk. Maka Nabi kata benda baru yang buruk ini. Kalau yang buatnya dia akan dapat dosa. Dan begitu juga orang setelahnya yang mengikut jalan tersebut juga. Dapat dosa. Dan orang yang dan dosa itu juga diterima juga oleh orang yang mula-mula buat. Tanpa dikurangkan dosa pengikut bagi orang yang buat benda baru yang buruk ini. Saya ringkaskanlah sebab dan tinggal dua minit. Jadi ini yang Nabi khabarkan kepada kita. Nabi sendiri yang mengkategorikan di sana ada benda baharu yang baik, ada benda baharu yang buruk. Benda baharu yang baik dalam hadis yang terangkan. Benda baharu yang baik ialah yang berselari dengan Quran dan hadis. Benda baharu yang buruk ialah yang tidak berselari dengan Quran dan hadis. Jadi maksud nabi kata kullu bid'ah ah, setiap bid'ah ah, dolalah sesat maksudnya setiap bid'ah ah yang buruk itu sesat. Ha, itu maksud kalam nabi. Kadang-kadang tapi kenapa nabi kata kullu semua? Nah, ini dalam bahasa Arab dia ada uslub dia dalam bahasa Arab perkataan kullu digunakan untuk kebanyakan bukan setiap perkara kebanyakan. Ha, jadi difahami kita bahawasanya dalam agama kita ada perkara yang uh, perkara yang baik-baik yang diterima oleh syarak, ada perkara baik yang tidak diterima oleh syarak dan sampai sini perbahasan kita pada malam ini barakallahu fikum ahsanallahu ilaikum majazakumullahu kull khair kita akhir dengan tahlil dan atas nabi sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah allahumma salli ala sayyidina muhammad wa alihi. الله ربي يغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات أكرمكم الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الله يا كريم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله, أكبر الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا إلا الله أشهد أن محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه حيا على الصلاه يا على الفلاح، الله أكبر. لا <applause>